berbaloi dia kata. Skydiving. Going up. Tekan 15 atas. Sebelah kiri, sebelah kanan. Eh. Macam kenal eh. Dekat luar ni ke? Luar ke dalam? Sekali lagi. Ha? Betul ke? Family member yang dah sampai. Oh, tu dia. Okey, okey, dah nampak. Terima kasih ya. Selamat. Eh, masuk hari sini. Lepas tu macam mana pergi belakang ayah? Tak pergi.